Proses kempen pilihan raya umum ke-15 di Kedah hingga hari ini berjalan lancar. Semua calon parti yang bertanding dilihat mematuhi peraturan berkempen serta tidak menimbulkan sebarang provokasi. Ikuti laporan Fahmi Zaidi. Rata-rata masyarakat yang ditemui turut mengakui politik kini dilihat semakin matang. Malah, tiada sebarang insiden yang tidak diingini dilaporkan berlaku sepanjang tempoh berkempen dilaksanakan. Cuma menurut data polis di Raja Malaysia PDRM, 5 ceramah dibuat tanpa permit di negeri ini semalam. Alhamdulillah lah, kali ini kita tengok perubahan ketara lah. Sebab sebelum-sebelum ni kalau kita tengok net-net SPRU yang lepas-lepas, mereka banyak kempen orang kata kawan ni memburukkan kawan ni. Ha, ada yang menggunakan politik perkauman. Tapi kali ini nampak politik mereka cara berkempen tu matang. Tak ada orang kata macam nak tuduh yang bukan-bukan ataupun nak bangkit isu-isu yang bukan-bukan melibatkan negara ke apa. Kita nampak okeylah macam ni. Kita tengok kan, cara kempen lah ni, tak ada masalah kan. Dia boleh jadi macam secara okeylah. Secara sihat kan. Tak ada masalah apa. PRU kali ni saya tengok apa tak ada yang provokasi apa antara satu sama lain, kiranya politik kali ni bersaing cara sihat lah, cara sihat, lepas tu tak ada salahkan satu sama lain. Betul, sebab kalau kita tengok sekarang kan, kalau dulu markas tak boleh rapat-rapat bersebelahan, tak boleh sebab bergaduh lah apa kan. Tapi sekarang kalau macam dekat kampung, kalau pergi dekat kampung Jeruju tu, homestay kampung Jeruju, hampa boleh tengok markas 3 parti kat situ. Ada Pejuang, ada BN, ada PN, ada jadi kalau kata buat makan-makan pun semua bakal boleh kira matang lah. Calon dan penyokong parti politik yang bertanding haruslah berkempen secara berhemah bagi mengelakkan dari berlakunya ketegangan. Ini secara tidak langsung dapat mengeratkan lagi hubungan keluarga Malaysia selain dapat menarik hati pengundi. Fahmi Zaidi, RTM.